Adakah kita boleh fitnah untuk memboikot? Betul ya, Aris? Tengok tu. Kek, teng, teng, ni lah nak kek, kek. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Tu dia. Ramadan ke-17 baru ya saya buka video. Okay. Sorry lah sebab lama sangat tak buka video. So, saya harap semua sihat. Nampak semua sihat lah. So, kali ni Yasin terpaksa, terpanggil dan Yasin rasa kena juga buat video untuk cerita benda yang terperam di dalam hati Yasin seminggu, dua minggu, tiga minggu ni lah kot. Semua kita tahu sekarang bulan puasa dan banyak sangat isu berlaku dalam Malaysia ni. Yasin tak mahu sentuh luar negara tu memang khususnya Palestin, sama-sama kita doakan supaya mereka berjaya dibebaskan lah. Tapi kita tak tahu bila kita hanya terus boleh berusaha untuk doa untuk mereka dan support lah mana-mana NGO yang tolong mereka ni. Okay, so terus kita ke isu Malaysia ni sebab hampa pun tahu Yasin ni jarang, dah lama dah tak buat isu, buat video berkenaan isu-isu di Malaysia, dah lama dah tak buat sebab malah. Tapi kali ni Yasin terpanggil sebab dia mungkin kena dengan apa Yasin kerja, apa Yasin buat, iaitu design. Dan design kita skop kecil lagi. Sekarang design macam ni jenis, ada yang poster, ada yang video, ada yang banting banner, dan sekarang yang terbaru adalah AI. Okay, kepada siapa yang belum tahu lagi, dan yang saya rasa semua orang tahu, AI itu adalah artificial intelligence. Dan AI pun ada macam-macam jenis. Ada yang boleh buat video, ada yang boleh buat gambar, ada AI yang boleh bercakap, ada AI copy korang, macam-macam jenis AI. Tapi yang saya khusus kali adalah AI gambar. Okay, kita pun tahu yang baru. So balik pada isu yang semasa berlaku, iaitu kes boycott KK Mart. Saya terus sebut lah. Okay, Yasin tak ada masalah untuk semua orang marah, dan mungkin KK Mart pun berhak lah untuk rakyat orang marah lah sebab satu benda yang sensitif, iaitu stokin ada nama Allah. Yasin tahu isu ini dah lama, tapi Yasin terpanggil yang AI tu adalah satu part Yasin terperasan ada orang share. Nama dia Yasin tak sebut lah kat yang share tu. Yasin share apa yang dia cakap. Sanggup pakai sampin dengan t-shirt, terdesak sangat-sangat, tapi maaf kami tetap pendirian boycott tak boycott, tiada kompromi dengan kafir yang menghina Islam. Okey, itu letak gambar, satu gambar. Sekali gambar, ada orang pakai samping, itu belakang tu tulis KK Superman. Yasin tengok pun, tahu dah. Ini gambar AI. Pasih. Okey, tengok mata pun boleh tahu. Mata AI. Mata dia buruk gila. Lepas tu, ya, memang AI lah ni. Memang boleh tahu ni adalah gambar AI. But, tengok logo pun, logo dah tak sama. Mata tak betul. Memang tak tahu, tak jumpa langsung. Yasin tak jumpa. Dia tengok gambar ni macam gambar AI. Dan Yasin pun pelik pasal apa KK Mart perlu buat video macam ni lah, sampai buat gambar pakai samping apa ni. Benda ni macam tak kena. Bila tengok mata tengok, oh, ni tahu ni, ni AI ni, teruk sangat. Sekali ni Yasin tak ada masalah dengan orang duk boycott, kata macam tu, macam ni. Tapi macam mana nak kita terus memboikot? Kalau tengok gambar tu tadi balik, gambar tu adalah for sure AI lah sebab tengok mata tak betul. Luar kedai dia dan logo pun tak sama. Memang benda ni boleh generate kalau menggunakan apa AI yang banyak sekarang ni. Oh, tak pastilah. Microsoft pun ada AI sekarang. Lepas tu mana tu? Midway pun ada AI yang boleh menggenerate image yang melalukan prompter lah, kita boleh lah. Mungkin orang ni boleh ada logo KK Supermart. Lepas tu ada 5 orang pakai baju merah, seorang yang belah kanan baju ni. Memang AI semua benda tu boleh buat. Tapi macam mana power sekalipun kita, dia akan kantoi. Confirm akan kantoi kalau hampa tengok mata, jari, benda-benda detail-detail tu. So Yasin share Yasin punya pengalaman yang baru. Apa? Kau kata lah baru. Ya, yeah, Lela. Ni Lela. Lela. Okay. Hampa maafkan lah kalau dia bising tu. Cik-cik-cik tu dia punya bini.
So pengalaman isi berapa? 10 tahun. 2004. Nah, 10 baru 10 tahun dalam design dalam design ni yang tak tahu mana, tapi since yes, bila sini tengok sini tahu ini gambar AI. Tetapi adakah okey, adakah dengan AI faham? Kita nak boycott. AI pun tak suka dan AI boleh pilih lah nak boycott atau boycott. AI tu berhak kita sebagai orang nak bagi pengajaran pada depan ni. Tetapi adakah dengan mendesainkan satu gambar yang tak betul, yang mereka tak buat, tapi faham tak? Dia jadi fitnah lah. Adakah kita boleh fitnah untuk memboikot? Betul ya, Aris? Tak pastilah ya, Aris. Yasin tak tahu lah. Tapi Yasin pun tak tahu lah. Kok-kok lah ada dari kalau nak boikot. Ada benda-benda ni kita boleh buat. Kita boleh fitnah mereka. Dan hampa tak rasa benda tu lah. Hampa pun tahu fitnah pun tak bagus. Tak pernah bilang bosa. Kenapa nak perlu? Ada banyak cara lagi kita nak boikot. Kita just ambil gambar mereka, just cukup lah. Hampa buat pilih macam mana apa. Boleh je, tapi tak perlulah buat benda gambar atau video yang tipu, video yang fake. Untuk bagi orang percaya, orang like, orang komen. Benda-benda tu, itulah kalau even gambar sekecil-kecil ni, kalau pakcik-pakcik, abang-abang, adik-adik, kakak-kakak tak perasan. Macam mana kalau my heart mu, kuat, heart dajal, al-masih dajal. Macam mana kalau dia pun my tu, dia my tu lagi-lagi power. Tengah heart kecil ni pun nampak dah rasa, ni memang apa, benda kecil ni pun aku tertipu. Macam mana hamai hat tu? Ada je hat lagi. Hat lagi power, hat lagi. Tapi itulah. Apalah, damage kikimat tu, damage yang sedang. Apa pandai-pandai lah, apa buat macam mana. Yasin tak tahu, Yasin pun tak ada. Yasin pun macam pelik lah pasal apa boleh buat gitu kan. Kami sop-sop macam mana boleh. Lepas memang tu pun punya masalah dan apa berhak buat. Berhak kena lah pada sekarang ni. Tetapi kepada orang Melayu Islam yang Yasin tahu lah, mungkin Yasin tak ada suara Yasin mungkin tak sampai ke semua orang, mungkin setakat kawan-kawan Yasin. Tapi Yasin dia sampai ni sebagai Yasin punya, based on Yasin punya pengalaman. Yasin tengok, Yasin tahu lah ni, kamu lah ni AI pun tolong. Kita ada cara, banyak cara lagi untuk boycott. Tak perlu kot kita buat benda yang palsu untuk boycott. Itu je Yasin nak highlight. Cuma, boleh nak boycott boleh, tapi janganlah sampai kita create, kita membuat satu benda yang menipu lah untuk tak bagus lah. So mungkin itu saja kot untuk video kali ni. Tapi Yasin berbalik kemudian, adakah boleh buat tu? Yasin tak tahu. Ha, tak tahu lah kalau siapa rasa boleh kita buat tu, boleh komen orang ataupun apa boleh bagi tahu sebab apa boleh. Dan Yasin harap berbahal kot lah. Yasin tak tahu lah video Yasin ni nanti dia salah gunakan apa tak apa. Tapi Yasin reda lah. Cuma Yasin dia sampaikan apa Yasin perasan dan Yasin rasa benda ni tak betul. Okay, itu saja untuk video kali ni. Semoga bermanfaat. Jumpa lagi di video yang datang. Bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat menyambut bulan Ramadan. Tinggal lagi 10 hari. Tinggal lagi berapa hari? 13 hari. 13 hari. 12 hari. So, lagi 10 hari lagi. Lagi tinggal 10 malam terakhir, tolong pulun kau-kau. Ya, inilah waktunya kita pulun dan bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Yeah.